Dan babak-babak rumah tangga Nabi ni banyaknya terakam di Madinah. Ketika tu umur Nabi 54 sampai ke 63 tahun. Umur dah lanjut. Tapi kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam romantiknya bagaimana, tak luntur, tak kalah orang muda, tuan-tuan. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan jadi kata Allah Nabi tak apalah ustaz. Tak, dia jadi panduan, jadi ikutan kita. Antaranya bersembang. Dan Nabi tak hebat tak hebat Nabi, pagi tu dah bersembang dah. Subuh tu dah bersembang. Dan ini betul tuan-tuan, kita ambil ruang. Sebab antara waktu kita akan bersembang mesra ialah waktu ibadah. Tuan-tuan datang masjid, alhamdulillah Allah bagi tuan-tuan dua-dua agar datang suami isteri, ini satu nikmat. Suasana ibadah sembang dia lain. Sembang bukan senyap tuan-tuan. Banyak datang masjid bersembang atas kereta, balik nanti bersembang atas kereta, ulas lagi tentang ustaz tu. Ustaz tu cerita tadi tak berapa nak ni lah. Kalau boleh sembang tuan-tuan, yang penting sembang dalam suasana ibadah lain. Dia mesra tu lain. Dia setiap minit kita berkisar pada lima hukum. Harus ke, wajib ke, sunat ke, kan? Termasuk ketika sakit, boleh ke tidak kita nak mengadu, Allah sakit, Allah sakit. Sekali fikir macam kau ni tak redha, kan? Engkau ni macam tak ni. Lalu kita tengok hadis Nabi, Imam Bukhari letak beberapa hadis memberi syarat, memberi maksudnya, boleh tuan-tuan. Boleh Imam baca pula tafsiran atau terjemahan antara Ibn Fathul Bari, Ibn Hajar mengatakan, dia kata berapa banyak orang yang mulutnya mengaduh tapi hatinya redha, dan berapa banyak orang yang senyap tetapi hatinya menyumpah nasib itu. Ini betul tuan-tuan. Ada orang Allah alhamdulillah sakit tapi hatinya redha ujian itu. Tapi apa ramai orang yang senyap tapi dalam hatinya, ya Allah, dia kata pasal kena kat aku ni. Dari segi hukum tuan-tuan boleh kita nak keluar mengadu, aduh sakitnya. Antaranya dalilnya kat sini tuan-tuan. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waftahna futuhal 'arifin bika ya rabbal 'alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa khabar? Saya tak reti nak tanya dalam bahasa utara, apa khabar? Saya doa tuan-tuan dalam keadaan sihat, ceria, afiat, bahagia sesama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tuan-tuan, doa tanya tu sekali dengan doa lah tuan-tuan. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bukan orang kata ritual standard. Kalau ustaz ceramah start dengan alhamdulillah bersyukur, kan? Kita rasa Allah dah tu biasa. Itu adalah kewajipan untuk mengingatkan kepada kita untuk bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala di mana-mana pun saya akan sebut. Kadang kita suatu benda yang biasa, alhamdulillah biasa, tak nak dengar lagi, nak dengar apa lepas pada itu. Sehingga kita terlepas. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam Al-Quran, wa qalilum min ibadiyasyakur. Tak ramai, sikit je hamba-Ku yang bersyukur. Jadi tuan-tuan, nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala kekalkan pada kita saat ini. Tuan-tuan dapat datang masjid, dapat tunggu untuk kuliah, itu nikmat tuan-tuan. Kita doa, kita syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah akan tambah. La in syakartum la azidannakum. Sekiranya kamu bersyukur, Allah akan tambah. Barangkali kedatangan saya di sini berkat tuan-tuan yang bersyukur. Ini takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum melangkah lebih jauh tuan-tuan, saya nak isytiharkan, tuan-tuan mungkin dah perasan, rupanya ada orang, ada ahli ilmu di sini yang nama dia sama macam nama saya. Ustaz Luqmanul Hakim lah. Bin Haji Mukhtar. Saya pergi sana, orang ada ingat ustaz tu. Tiba datang kecewa tuan-tuan. Saya bagi tahu, saya bukan Ustaz Luqmanul Hakim bin Mukhtar. Saya Ustaz Luqman bin Mukhtar. Sama lebih kurang. Saya beritahu awal tuan-tuan, takut tuan-tuan kecewa. Pertama, yang kedua takut zalim kepada ustaz tu, Al-Fadhil Ustaz.
Dia lah punya lah handsome. Tengok, eh, orang kata rasa ustaz tu handsome sikit, yang datang tak berapa nak handsome. Mungkin juga ustaz tu mengajar best. Datanglah. Rasa itu mengajar sedap dengar, tapi mengajar ni kurang. Jadi saya bukan Ustaz Luqmanul Hakim bin Mukhtar, saya Ustaz Luqman Mukhtar, datang daripada daerah Wang, Selangor, atas jemputan tuan-tuan di bumi Penang ini untuk nak bawa satu kempen. Bukan kempen jual madu, jual betul saudak, bukanlah tuan-tuan. Kempen ilmu, tuan-tuan pun saya tengok dengan majlis ilmu, dengan orang hebat-hebat, ya Allah, Alhamdulillah saya hidup. Tapi saya nak ambil peluang. Kita ni bukannya ahli ilmu, bukannya ni, tapi kita ambil peluang sedikit sebanyak, mudah-mudahan ada saham dia. Saya nak bawa kempen tuan-tuan, jom kita kenali Nabi SAW. Allah Ustaz, memang dah kami dah kenal Nabi, tak, lebih khusus jom kita kenal rumah tangga Nabi SAW. Tuan-tuan, sedar ataupun tidak, dalam Al-Quran Allah merakamkan sekian banyak ayat tentang rumah tangga. Bukan hukum rahkam saja rumah tangga, tetapi berapa banyak umat Islam, umat Nabi yang menjadikan Al-Quran sebagai rujukan dalam rumah tangga. Hukum hakam tu ya, tak, dalam bab menghadapi kerenah rumah tangga. Saya sebut selalu, kita baca Quran untuk baca saja kan, walaupun dalam tu banyak, cuma cara kita melihat Al-Quran tu macam mana, kita nak faham Al-Quran tu macam mana, nak cari ayat yang sebut tips romantik bersuami isteri tak jumpa lah kan. Tetapi secara tersirat orang dah Al-Quran itu untuk orang bijak boleh tangkap daripada maksud-maksud Allah Subhanahu Wa Taala di sebalik cerita-cerita tuan-tuan. Tuan-tuan, saya bagi fakta umum, saya bagi statistik, homework lah patut tuan-tuan. Al-Quran sebut, dan ini realiti rumah tangga, iaitu atas muka bumi dalam kehidupan ini ada empat jenis suami isteri. Ada suami baik, isteri jahat. Quran sebut terus melalui contoh. Tuan-tuan ingat siapa? Ada suami isteri baik, suami baik, isteri jahat. Ada juga lawan pada itu, isteri baik, suami jahat. Ini realiti tuan-tuan kan? Ada teruji dengan itu. Dan ada juga suami isteri dua-dua jahat. Dan kategori keempat, suami isteri dua-dua baik. Dan Allah Subhanahu Wa Taala membawa paling kurang, ini berdasarkan pengamatan saya, paling kurang ada 9 model suami isteri dua-dua baik dalam Al-Quran. Kat mana ustaz? Memang tak ada setempat dia. Dia ada melalui kisah-kisah. Antaranya tuan-tuan, Nabi Adam. Kan? Kita dok nampak Nabi Adam, kita ingat kisah dia turun daripada syurga ke bumi itu sahaja. Betul. Tapi untuk orang kita, yang sepatutnya kita melihat dari pelbagai sudut. Tuan-tuan, untuk rumah tangga kita akan tengok daripada kisah Nabi Adam dan Siti Hawa. Kita akan belajar bagaimana Allah nak ajar. Ada ketika salah seorang pasangan kita akan terlanjur, akan tersilap. Kan? Ketika itu apa tanggungjawab kita? Apa tanggungjawab pasangan itu? Untuk sama-sama tanggung. Bincang dari segi asbabun nuzul, dari segi orang kata apa, cerita sebenar siapa yang buat salah dulu, Nabi Adam ke Siti Hawa, itu perbincangan lain panjang. Tapi dia bermula dengan salah seorang, sama ada Nabi Adam atau Siti Hawa. Dan Allah tak rakam pun kalau contoh kata Nabi Siti Hawa yang buat salah, Siti Hawa kau ni, ya Allah, sampai kita tak ungkit benda tu. Tetapi Nabi Adam sama-sama tanggung, sama-sama rasa. Tuan-tuan, melalui kisah Nabi Zakaria dan juga Imran, itu mengajar, menjadi motivasi kepada pasangan suami isteri baik, bagaimana mereka juga teruji dengan tak dapat anak. Dan ini banyak tuan-tuan, saya dalam keluarga, saudara, sepupu yang kahwin lebih dulu tak dapat-dapat lagi ujian tuan-tuan. Dan dalam Al-Quran juga melalui kisah Zaid. Tuan kenal Zaid? Satu-satunya sahabat Nabi SAW yang namanya disebut dalam Al-Quran, Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi. Satu ketika dulu dikenal sebagai anak Nabi, Hibbun Nabi, buah hati Nabi SAW. Nabi sangat sayang dia, sehingga turun ayat yang Allah suruh palingkan
bagi balik hak nama ayah itu kepada ayah kandung dia. Sebelum pada tu orang semua kenal Muhammad, Zaid bin Muhammad. Tuan-tuan nak belajar bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam didik anak lelaki, tengok riwayat hidup Zaid bin Harithah. Sebab Nabi, anak kandung Nabi yang lelaki semua mati kecil. Dan kita beriman bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam teladan terbaik dalam semua perkara. Lalu bagaimana kita nak belajar, macam mana Nabi didik anak lelaki? Tengok pada Zaid bin Harithah. Macam mana Nabi didik dia? Zaid. Dan Allah Subhanahu Wa Taala abadikan nama dia. Dan Allah abadikan nama dia dalam kisah mereka bercerai. Zaid bin Harithah, isteri dia ialah Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash, Zainab binti Jahash sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah rakamkan kes perceraian mereka dalam Al-Quran. Dan Zainab binti Jahash kemudian Allah takdirkan dalam Al-Quran tu juga, tempat yang sama juga selepas pada tu Allah ceritakan perkahwinan. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Setelah Zaid selesai iddah, dah tak ada mahu daripada Zainab, zawajnakaha, kami kahwinkan kau wahai Muhammad dengannya. Ini satu lagi fakta tuan-tuan, satu-satunya manusia kalau ini yang Allah Subhanahu Wa Taala kahwinkan terus dari langit, Zainab tuan-tuan, Zainab binti Jahash. Sebab itu Zainab binti Jahash menjadi ummul mukminin, dia berbangga, iftakharat, dia berbangga dengan madu-madunya yang lain. Dia kata, kamu semua Aisyah, Hafsah, isteri Nabi yang lain, kamu semua yang kahwinkan kamu, wali-wali kamu, saksi kamu, pak-pak saudara kamu, tetapi aku, Allah waliku, malaikat saksiku. Oh, dia bangga dengannya. Ini kelebihan Zainab binti Jahash. Kaitannya tuan-tuan, Zaid bin Harithah anak angkat Nabi, syahid dalam perang Mu'tah, Nabi menangis kematiannya. Zainab binti Jahash pula kemudian menjadi ummul mukminin. Tapi mereka juga tuan-tuan melalui ujian rumah tangga bercerai. Ini nak bagi realiti tuan-tuan, boleh berlaku dalam kehidupan kita, suami baik, isteri baik, tapi tak masuk bercerai kan? Tuan-tuan, saya berdepan ramai orang mengadu masalah-masalah rumah tangga. Yang tu yang membuatkan saya antaranya tercetus untuk nak buat kajian tentang rumah tangga Nabi. Masyarakat kita kadang melihat bahawa perceraian itu memang titik noktah hitam teruk sangatlah. Ada seorang guru di utara juga menangis-nangis tuan-tuan, rujuk saya, Ustaz. Dia kata, saya Ustaz solat berjemaah, datang usrah sekian-sekian, kahwin pula atas restu ibu, orang cari, tapi berapa tahun kahwin terbongkar perangai isteri, ala kulihat semua ni, saya bercerai. Dia sedang Ustaz, apa salah saya? Apa salah saya? Apa yang tak kena? Apa dosa saya sampai saya menghadapi perceraian? Tuan-tuan, kita pun bagilah data-data bahawa Nabi, antara Nabi juga bercerai tuan-tuan. Sebagai ujian, sebagai motivasi kepada umatnya kemudian. Kalau kita menghadapi situasi itu, tengok Nabi SAW juga lalui. Tengok sahabat Nabi juga lalui. Lalu kita taklah down tu sangat. Tuan-tuan, hormati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitu. Dan saya kata tadi sembilan, paling kurang ada sembilan pasangan suami isteri, dua-dua baik, yang Allah rakamkan dalam Al-Quran. Sudah tentulah dalam sembilan itu ialah pasangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ummul mukminin. Betul kan? Kat mana Ustaz? Merata tuan-tuan. Terutamanya nanti tuan-tuan mintalah kalau boleh ada Ustaz tafsirkan ataupun rumuskan surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab paling kurang saya tengok ada 6 tempat cerita tentang rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita ada di surah Tahrim, kemudian di surah Al-Talaq dan sebagainya. Tumpuan banyak di surah Al-Ahzab. Saya sebelum pada buat kajian, surah Al-Ahzab tu antara surah yang ni, jujur tuan-tuan, kalau kita hafal Quran, surah yang antara yang tak best. Apa ni Ustaz, Quran ada tak best ke? Tuan-tuan tanya orang hafal Quran, dia ada pengalaman itu. Ada, dia baca hafal surah, hafal tempat, sedapnya, mudahnya ingat. Kalau saya, tuan-tuan tanya saya, surah Yusuf panjang,
Tapi kalau menghafal dia tak seminggu, siap. Ingat, sebab dia cerita. So, surah yang payah antara surah Al-Ahzab. Rasa macam payah. Tetapi lepas pada ni, kata ilmu kita gali, kita gali, ada banyak lagi kita tak tahu. Ya Allah, selepas saya nampak surutan baru dalam surah Al-Ahzab. Kita nampak Al-Ahzab itu ialah simbol kepada perang kan. Tetapi Allahu a'lam tuan-tuan, saya melihat mesej yang lebih besar, yang agak besar juga dalam surah Al-Ahzab, tentang rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentang rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baca sangat seronok. Allah rakamkan tu. Dan Allah Subhanahu wa taala rakamkan babak rumah tangga Nabi dalam Al-Quran, bukan babak-babak manis, bukan babak-babak romantik, tak tuan-tuan. Walhal, kalau kita belajar sirah, saya sempat kumpul dalam satu buku Asam Garam 2, babak-babak romantik Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak sangat tuan-tuan. Kita tak terbuat dan kita tak terfikir pun nak buat. Allah. Saya baru-baru ini ada seorang bukan Islam, dia beli buku tuan-tuan dan dia baca sampai habis satu hari. Dia kata, dia kata buku ni sangat bagus untuk jadi panduan walaupun kepada bukan non-muslim, sebab dia kata so practical. Saya tak kata buku ni, kata, sebab kita cerita pasal hadis Nabi, kita cerita pasal babak rumah tangga Nabi, dan dia melihat praktikalnya. Tuan-tuan rahmatullahi Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun begitu, Al-Quran tak rakam, Allah tak rakam satu pun babak romantik Nabi. Yang Allah rakamkan ialah babak-babak, kalau kita boleh guna perkataannya, konflik rumah tangga, kerenah rumah tangga. Ini contoh suami isteri terbaik. Tetapi Allah potretkan, Allah gambarkan dalam bentuk mereka juga melalui kerenah asam garam rumah tangga. Sebab itu realiti tuan-tuan. Betul tuan-tuan. Saya dah 11 tahun kahwin tuan-tuan. Saya tengok kat sini orang lebih berpengalaman 20 mungkin 30. Siapa kat sini, siapa antara jemaah tuan-tuan yang sepanjang tahun perkahwinan tidak pernah, walaupun sekali, tak pernah bermasam muka, tak pernah terasa hati, tak pernah rasa nak marah kat pasangan dia, walaupun sekali, angkat tangan. Ada, saya duduk cari orang kat tangan. Kalau saya, kalau tanya saya, saya tak pernah tuan-tuan. Ada masa kita akan rasa tak puas hati dengan isteri kita, kalau suami lah. Ada masa kita tak puas hati dengan suami. Biasanya bab-bab beli kalau perempuan lah. Beli kirim garam sekali-sekali. Ha ha ha, pergi balik. Alamak yang, lupa garam. Abang tu tu, berangin dah tu. Nak marah kan. Catit lah. Benda-benda tu. Dan itulah normal tuan-tuan. Dan Nabi SAW, Allah potretkan begitu. Allah potretkan begitu. Baik tuan-tuan, rahmatullahi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini saya nak kempen saya. Nak kata kita kena kenal rumah tangga Nabi. Di sana ada panduan. Di sana ada nikmat mengenali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah panjang dah tuan-tuan, ya Allah. Baik, baru nak masuk cerita. Saya diberi tajuk tentang senyuman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya nak baca beberapa babak dalam rumah tangga Nabi yang merakamkan senyum tawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang memberi isyarat, menjadi panduan kepada kita kena ada dalam rumah tangga ini. Tuan-tuan boleh kita akan baca satu dua hadis. Baik, daripada buku Asam Garam yang kedua, babak ke-18. An Abi Salamah an Aisyah radhiyallahu anha. Hadis ini daripada Abu Salamah, bukan Salamah tabi'in, daripada Aisyah, riwayat Sayyidina Aisyah. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Aisyah meriwayatkan, menceritakan, dan banyak kisah rumah tangga Nabi datang daripada isteri Nabi. Tuan-tuan rahmati Allah. Kana yusalli raka'atain. Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa solat pagi 2 rakaat. Ini solat sebelum fajar. Fa in kuntu mustayqidatan haddatsani. Kalau lepas Nabi solat itu, Nabi tengok aku, kalau tengok aku jaga, haddatsani, Nabi akan ajak aku bersembang. Wa illa ittaja'a. Kalau tengok aku mati tidur, Nabi pun baring sama. Kita baca hadis pelengkap yang lain. Hadis riwayat Al-Bukhari. Bagi hadis yang kedua juga riwayat Al-Bukhari dalam
kitab Jumaat dalam bab ketika seseorang solat dengan duduk kemudian. Baik. Aisyah menceritakan pernah Rasulullah solat sambil duduk. Tuan-tuan, akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi solat duduk. Ketika itu. Dan Nabi juga pernah berlaku kejadian, Nabi pernah jatuh kuda, tuan-tuan. Nabi pernah jatuh kuda, lepas pada itu Nabi solat duduk. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat sambil duduk. Baginda membaca surah sambil duduk. Kemudian apabila tinggal sedikit dari bacaannya, sekitar 30 ke 40 ayat, baginda pun berdiri dan habiskan bacaan. Ini sifat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semampu boleh untuk Nabi berdiri, Nabi berdiri. Lama Nabi baca, Nabi solat lama. Nabi solat duduk. Tapi rasa nak habis, Nabi bangun. Tuan-tuan, ambil keberkaitan, ambil kesungguhan itu. Kemudian Nabi rukuk dan sujud, baginda buat begitu juga pada rakaat kedua. Setelah usai solat, baginda pun tengok, ini tempat kita. Jika aku sudah terjaga, baginda bersembang denganku. Jika aku masih tidur, baginda pun berbaring. Ini sebelum subuh. Tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu taala, mungkinlah lepas pada hari ini boleh amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, bersembang awal pagi. Bersembang awal pagi. Sebab tuan-tuan, antaranya hadis ini nak beri, dan banyak cara rangkumannya. Tuan-tuan, dalam rumah tangga kena bersembang. Allah, saya ni macam mengajar pandai tuan-tuan lebih ni. Tapi kita rujuk pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Realiti masyarakat mungkin di tempat lain, tuan-tuan ingat-ingatkan, makin berusia kita makin kurang bersembang. Makin kurang bersembang, dah tak ada apa isu nak sembang dah, ustaz. Walhal kalau kita rujuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak sangat ni saya kumpul satu tempat bersembang. Nabi sangat kerap bersembang dengan para isteri. Dan tu kita kena sedar, umur Nabi ketika itu berapa? Nabi mula jadi Nabi umur 40. Kemudian Nabi berada di Mekah, era Mekah, berjuang selama 13 tahun. 53. Nabi memulakan kehidupan di Madinah umur 53-54. Dan ketika itulah Nabi SAW mula berpoligami, kan? Di Mekah lagi. Mula poligami, dan Nabi ramai isteri di Mekah, di Madinah. Dan babak-babak rumah tangga Nabi ni banyaknya terakam di Madinah. Ketika tu umur Nabi 54 sampai ke 63 tahun. Umur dah lanjut. Tapi kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam romantiknya bagaimana, tak luntur, tak kalah orang muda, tuan-tuan. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan jadi kata Allah Nabi tak apalah, ustaz. Tak, dia jadi panduan, jadi ikutan kita. Antaranya bersembang. Dan Nabi tak hebat, tak hebat Nabi, pagi tu dah bersembang dah. Subuh tu dah bersembang. Dan ini betul, tuan-tuan. Kita ambil ruang. Sebab antara waktu kita akan bersembang mesra ialah waktu ibadah. Tuan-tuan datang masjid, alhamdulillah Allah bagi tuan-tuan dua-dua adalah datang suami isteri, ini satu nikmat. Suasana ibadah sembang dia lain. Tembang bukan senyap tuan-tuan. Banyak datang masjid bersembang atas kereta, balik nanti bersembang atas kereta, ulas lagi tentang ustaz tu. Ustaz tu cerita tadi tak berapa nak ni lah. Kalau boleh sembang tuan-tuan, yang penting sembang dalam suasana ibadah lain. Dia mesra tu lain, dia tenang tu lain. Ambil peluang ni. Begitulah nanti tuan-tuan, kalau ditakdirkan, dimudahkan untuk pergi umrah, pergi haji, ambil peluang bersembang di sana, ya Allah, dalam suasana ibadah indah, tuan-tuan. Ambil peluang. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dapat melalui isyarat ini. Nabi lepas pada solat fajar, tuan-tuan, Nabi ringankan badan untuk bersembang, ajak bersembang. Baik. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan eh? Boleh sekali ni. Kita pergi hadis yang berikutnya. Asam garam 22. Tadi 18, kita masuk kepada babak ke-22. Tajuknya Nabi sakit, Ummul Mukminin cerita, bercerita. Saya buat tajuk sendiri, tuan-tuan. Saya ambil daripada Bukhari dan Muslim, yang mana Imam Bukhari dan Muslim susun hadis itu dalam bab fiqh. Contoh hadis yang kita akan baca ni dalam Bukhari, saya ambil daripada Bukhari itu dalam kitab Janazah, dalam bab mendirikan masjid di atas kubur. Hadis tu kita baca semula surah Bukhari, kita bawa dari sorotan rumah tangga. Dan ini tuan-tuan usaha yang kita kena buat lagi. Dan ini yang usaha ulama dulu buat. Hadis Nabi, hadis Nabi lah. Tetapi ulama buat sorotan dari sudut fiqh, dari sudut akidah, dari sudut peperangan keluar. Dan tidak ada lagi
jarang lagi kalau kita tidak ada orang buat dia surutan rumah tangga, walhal banyak tuan-tuan kita buat surutan. Bagi itu yang dilakukan oleh para ulama dahulu, bukan nak samakan dia. Tuan-tuan, saya antara motivasi buat ini adalah amalan ataupun amalan Imam Al-Bukhari sendiri. Tuan-tuan, dalam Sahih Bukhari ini secara spontan, Imam Bukhari letak satu bab dalam fiqah, dalam kitab solat, dalam bab solat depan api. Apa hukum dia tuan-tuan? Ini fiqah kita masuk sikit. Apa hukum kita solat depan api? Boleh ke tidak? Api ialah sembahan majusi kan. Boleh tak kita solat depan api? Kita pergi camping, ada kebetulan pula kita buat unggun api tu menghadap kiblat. Kita pun dah tu tempat paling panas, imam duduk menghadap dia. Boleh ke tidak? Apa hukum dia? Kita duduk fikir main kias, boleh jadi makruh, boleh jadi haram ni, menyerupai kan, menyerupai orang bukan kafir sembah api walaupun tak sembah. Tapi Imam Bukhari buat bab itu, dari segi bab itu melihat bahawa diharuskan. Tuan-tuan tahu apa kisah dia? Saya baca ya Allah menung panjang, tak terfikir nak keluar daripada kisah itu hukum ini. Imam Bukhari letak bab, letak hadis bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari Nabi solat, lalu dalam solat itu Allah buka hijab, Allah perlihatkan neraka pada Nabi dalam solat. Allah perlihatkan neraka pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat. Usai solat Nabi pun cerita tentang neraka dan sifat-sifat dia. Imam Bukhari nampak itu dia keluar dari sudut hukum. Kalau kita jauh kaitan tu, tapi nampak Imam Al-Bukhari kata hadis ini membawa isyarat boleh untuk solat depan api. Dengan keadaan Nabi SAW, Allah buka hijab, nampak neraka. Neraka tu api depan dia ketika solat. Maka kias macam mana? Boleh hukum dia. Tak terfikir tuan-tuan. Jadi atas dasar itu saya ambil, kita tengok lagi sekali hadis tuan-tuan. Hadis dalam Al-Quran tuan-tuan tengok surutan lain. Ilham ni Allah bagi tuan-tuan. Baik, kita kembali pada kisah ni. Asalnya kisah tentang mendirikan masjid di atas kubur. Kita bawa, saya letak tajuk dalam rumah tangga. Nabi sakit, Ummul Mukminin bercerita. Tentu boleh dapat dah gambaran dia. Kalau masa kita sakit, salah seorang pasangan sakit, antara adab, antara sunnahnya, sunnah rumah tangga Nabi, masa tu kita bercerita. Kita tengok apa hadisnya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Sekali lagi daripada Ummul Mukminin Aisyah, lama syatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam jatuh sakit, zakarat ba'du nisa'ihi kanithatan. Para isteri Nabi pun duk bersembang tentang, antaranya mereka bersembang tentang satu gereja, ra'ainaha, yang mereka lihat, bi ardil habsyah, di bumi Habsyah, yuqalu laha Mariyah, yang nama gereja tu Mariyah, nama sempena Maryam, Mariyah bahasa dia orang. Nampak tuan-tuan, ketika itu Nabi sakit, dan sakit ini dalam riwayat lain disebutkan sakit yang buat Nabi lepas tu meninggal. Para isteri bercerita, zakar ba'du nisa'i kanisan, para isteri Nabi yang duduk ke rumah tu bercerita sedang bersembang tuan-tuan. Dan bersembang ini melegakan kesakitan, mengalihkan. Kita duduk senyap itu, kita duduk ingat sakit. Tapi kalau orang sekeliling bercerita-cerita pula benda pengalaman yang seronok, hilang sedikit sebanyak. Itu sunnah tuan-tuan. Itu cerita. Jadi si Nabi bercerita tentang gereja yang mereka lihat di Habsyah. Siapa tuan-tuan? Siapa isteri Nabi yang pernah pergi ke Habsyah? Ini teka-teki. Wa kanat Ummu Salamah wa Ummu Habibah radhiyallahu anhuma atata ardhal Habsyah. Antara isteri Nabi yang pergi, sebenarnya ada tiga orang yang pergi, yang disebut ya, dua sahaja, Ummu Salamah, isteri Nabi Ummu Salamah. Tuan-tuan kena kenal Ummu Salamah, Allahu Akbar. Sangat menarik. Yang kedua Ummu Habibah. Mereka berdua antara yang pergi ke Bunyi Habsyah berhijrah, sebelum itu belum menjadi isteri Nabi. Fadzakarata min husniha wa tasawira fiha. Mereka pun disebut tentang keindahan, kecantiknya gereja itu, dan tentang patung-patung yang ada dalam itu. Saya mahu sonok pengalaman tuan-tuan. Isteri Nabi lain dengar, Aisyah yang tak pernah keluar pun dengar sonok saja. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Ummu Salamah, Ummu Habibah, dua isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia dan
perkahwinan mereka juga ada hikmah tersendiri, dan melalui mereka berdua Nabi dapat anak angkat. Anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam ada 14 orang. Ini berdasarkan kiraan saya secara umum. Ada 14 orang. Kena kenal tuan-tuan. Melalui Ummu Salamah ada 4 orang. Durrah, Umar, Abu Salamah dengan Zainab ada 4 orang. Melalui Ummu Habibah ada seorang. Allah takdirkan benda ni bukannya suka-suka tuan-tuan. Jadi dalam masyarakat kita ada orang bukan diuji, direzekikan berkahwin lain, dapat anak tiri. Lalu bagaimana kita nak menyantuni anak tiri? Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tuan-tuan. Nabi ada 14. Si Nabi meriahnya rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk kita tahu juga tuan-tuan, siapa mereka ini penting. Sebab Syiah, saya akan sebut di mana-mana juga ambil peluang, kita kena kenal para sahabat Nabi, kita kenal ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya tak terpengaruh dengan Syiah. Kita beza dengan Syiah bukan beza mazhab. Kita beza akidah. Mereka mengkafirkan para sahabat. Mereka cerita pasal sahabat Nabi ni berapa orang sahaja. Seolah-olah tidak ada sahabat Nabi yang lain. Isteri Nabi semua murtad tuan-tuan. Tak ada seorang pun yang tak ni. Logik tak tuan-tuan? Dan antara mereka mendakwa anak Nabi ada seorang aje. Anak Nabi ada seorang aje. Siapa? Fatimah. Seorang tu je anak Nabi. Anak Nabi yang 6 lagi, Ruqayyah, Ummul Kulsum, Zainab sebagainya, itu anak angkat, anak tiri Nabi. Dia pusing fakta tuan-tuan. Orang pertama kali tahu baru dengar, logik juga. Memang Sayyidatina Khadijah ada anak. Dia ada anak lain dengan suami yang lain. Dia sebelum bersuami dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kahwin 2 kali dah. Dua-dua tu dia ada anak. Dan antara anak Nabi, anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu anak kandung Sayyidatina Khadijah, ialah Halah bin Abu Halah. Halah tuan-tuan akan jumpa nama dia kalau kita belajar Syama'il Muhammadiyah. Sifat hadis tentang sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang cerita tu? Kita kenal. Halah tuan-tuan. Anak tiri Nabi, dia cerita Nabi ni sifat sekian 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 sekian. Tak tinggi, tak rendah, rambut Nabi ni ikal mayang, ya. Tak straight, tak kerinting. Yang cerita tu Halah, anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. Lalu Syiah kata, selain Fatimah, Ruqayyah, Ummul Kulsum, apa semua tu, itu anak tiri Nabi. Kita yang kena, iya ke? Oh, bawa data-data sekian-sekian. Oh, kita pun termakan. Walhal, kita tak tahu. Memang, Sayyidah Khadijah ada 4 ataupun 5 anak tiri, anak ni, yang menjadi anak tiri Nabi SAW. Kita kena kenal, tuan-tuan, 14 orang. Baik, tuan cerita ni. Kita nak cerita tentang senyum tawa Nabi, kan? Dan lain. Baik. Kita masuk kepada hadis mula. Ummu Salamah dan Ummu Habibah yang cerita Nabi tengah sakit. Tapi Ummu Habibah, Ummu Salamah cerita pengalaman mereka di Bumi Habsyah. Cerita tentang cantik, cantiklah apa gereja sebagaimana kita bukan nak sama, tapi saya tengok cantik masjid ni. Mendamaikan tuan-tuan, saya mohon doa keberkatan dengan nama pula Syekh Abdullah Fahmi, ya? Abdul. Supaya keberkatan ilmu itu mengalir sama. Nabi masa tu sakit. Isteri Nabi bercerita, Nabi pun farafa'a ra'sah. Nabi pun tengah bangkit, tengah baring tuan-tuan, Nabi pun angkat kepalanya. Faqal, Nabi menyebut, ulaika idza mata minhum rajul salih. Mereka ni satu kaum apabila ada orang salih meninggal, banau ala qabrihi masjidan. Mereka pakat bina atas kubur orang salih itu masjid, tempat ibadah. Thumma sawwaru fihi tilka surah. Lepas pada tu pula, bukan setakat bina masjid atas kubur orang salih itu, bina pula statim, bina pula arca orang salih itu. Sempena nak memperingati, ulaika syirarul khalqi indallah. Itulah seburuk-buruk ciptaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini dari segi hukumnya membawa tentang apa hukum mendirikan masjid atas kubur, itu perbincangan fiqah. Apa pula hukum kita letak ada arca? Ini amalan dahulu tuan-tuan. Nabi melarang keras hal ini. Nampak sorotan fiqah itu.
Tetapi yang nak kita ambil malam hari ini di bawah tajuk senyum tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam berkeluarga, iaitu pertama kita kerap bersembang, yang kedua ketika pasangan kita sakit kita bercerita. Jangan tinggal senyap macam tu. Kita tinggal bercerita, pandangkan kita nak mengamalkan sunnah rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan? Hadis yang kedua. Hadis yang berikutnya. Hadis 23 saya terus ambil. Sakit-sakit pun sempat bergurau. Allah tajuk kan. Punyalah tajuk. Sakit-sakit pun sempat bergurau. Sekali lagi hadis ni sahih riwayat Al-Bukhari, ambil dalam kitab sakit dalam bab ucapan aku sakit. Ini kita fiqh. Ucapan bab hukum sakit. Imam Bukhari kalau dia letak tajuk tu dia reflect hukum dia. Dalam bab aku sakit. Maksudnya apa hukum kalau kita sakit, kita mengaduh, oh sakitnya, apa hukum ni? Tuan-tuan, agama ni kita Islam alhamdulillah tidak ada satu amalan tak lepas sesaat seminit melainkan ada panduan hukum dia. Tak halal haram, tak sunat makruh, tak makruh haram, tak makruh wajib. Dia setiap minit kita berkisar pada lima hukum. Harus ke, wajib ke, sunat ke, kan? Termasuk ketika sakit, boleh ke tidak kita nak mengadu, Allah sakit, ya Allah sakit. Sekali fikir macam kau ni tak redha kan. Kau ni macam tak ni. Lalu kita tengok hadis Nabi, Imam Bukhari letak beberapa hadis memberi syarat, memberi maksudnya, boleh tuan-tuan. Boleh. Imam baca pula tafsiran atau terjemahan antara Ibn Fathul Bari, Ibn Hajar mengatakan, dia kata berapa banyak orang yang mulutnya mengaduh tapi hatinya redha, dan berapa banyak orang yang senyap tetapi hatinya menyumpah nasib itu. Ini betul tuan-tuan. Ada orang Allah alhamdulillah sakit tapi hatinya redha ujian itu. Tapi apa ramai orang yang senyap tapi dalam hatinya, ya Allah, dia kata pasal kena kat aku ni. Dari segi hukum tuan-tuan boleh kita nak keluar mengadu, aduh sakitnya. Antaranya dalilnya kat sini tuan-tuan. Al-Qasim bin Muhammad berkata, Aisyah pernah berkata, wa ra'sah, aduh sakit kepala ku. Maksud kita. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata, Aisyah satu hari dia mengadu pada Nabi, Allah sakitnya kepala. Wa ra'sah, aduh sakitnya kepala, mengadu. Ini kemesraan tuan-tuan. Sebagai pasangan suami isteri normal, dan itu juga berlaku dalam rumah tangga Nabi, kita mengadu nak manja time tu lah. Bah sakitnya kepala bang. Awak ni dah tua. Taklah macam tu tuan-tuan. Aisyah kata, aduh sakitnya kepalaku. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menyebut, kalau awak mati, kalau awak mati dulu, saya masih hidup, saya akan minta ampun untuk awak dan saya akan doakan awak. Tengah sakit ni tuan-tuan, Aisyah sakit, Nabi pun kata, tak apa yang, tak apa. Kalau ayang mati dulu, saya akan doakan ayang, saya akan sembahyangkan sini. Mengurau tahap tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah pun balas, wah, maksud dia lagi berat sakit saya. Kata, awak memang suka kalau saya mati. Ni Aisyah sebut kat Nabi, awak memang suka saya mati. Kalaulah betul berlaku nanti, mesti tak sampai ke petang, mesti awak dah duduk dengan isteri-isteri yang lain. Ini Aisyah tuan-tuan. Saidatina Aisyah isteri Nabi yang paling cemburu, dan banyak hadis-hadis kerenah rumah tangga Nabi melibatkan beliau. Tetapi beliau lah isteri Nabi yang Nabi paling sayang. Nabi paling sayang, tak dinafikan. Zaman Nabi dah tahu tuan-tuan. Selepas era Nabi dan Khadijah, kemudian era poligami, Nabi isteri Nabi paling sayang lah Saidatina Aisyah. Dan babak-babak rumah tangga Nabi yang tuan-tuan, Nabi pernah isteri dia tinggi suara dengan Nabi, Nabi pernah kena marah, banyaknya melibatkan Saidatina Aisyah. Syiah tuan-tuan, sekali lagi saya sebut, hadis-hadis yang sama menjadikan bukti mereka. Tak, saya baca satu tulisan mereka, mereka letakkan, mereka kata, tengok kami bukan reka-reka hadis, kami ambil hadis ni daripada Bukhari sendiri, bawa 1, 2, 3, 4, 5 hadis. Hadis Aisyah macam ni, rumah tangga Aisyah biadab dengan Nabi. Tengok Aisyah ketika Nabi masih hidup pun dah begitu biadab, tinggi suara dengan Nabi, marah Nabi, merajuk dengan Nabi. Lalu tak mustahil apabila Nabi wafat, Aisyah boleh murtad. Syiah tuan-tuan.
Mereka ranking tuan-tuan, sahabat Nabi paling mereka benci Abu Bakar, yang kedua Umar, top 3, yang ketiga Sayyidatina Aisyah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menafikan, kalau kita menolak Sayyidatina Aisyah, para ulama sebut 1/3 hadis hukum hakam datang daripada riwayat Sayyidatina Aisyah. Runtuh 1/3 agama kita tuan-tuan. Sayyidatina Aisyah tuan-tuan ada hikmah. Sebelum pada ini berlaku isu di tempat kita tentang Nabi kahwin Sayyidatina Aisyah masih kecil kan, sampai keluar tengok ni. Isu masa ketika tu pula sengaja, masa tu tengah panas isu pedofil kan, pedofilia. Keluar benda ni, Nabi kahwin dengan Aisyah umur 6 tahun. Ui, Nabi ni memang gila seks, maaf kata kita. Suka kat budak-budak, tengok kahwin dengan Aisyah. Orang datang tanya tuan-tuan. Ada seorang tanya, "Ustaz, macam nak cakap ni? Macam nak bagi tahu orang non-Muslim kat pejabat dia tanya. Eh, betul ke you punya prophet kahwin budak-budak?" Saya nak jawab macam mana Ustaz? Oh, tuan-tuan. Sebab kita tak tahu tentang rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak tahu fakta, tak tahu ni. Dan tuan-tuan, tuan-tuan saksikanlah, oh macam sini. Ke depan nanti isu ni akan berulang. Sebab isu tu memang itulah ke zaman dulu daripada orientalis. Hujah-hujah yang sama. Antara serangan musuh Islam terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah melalui rumah tangga. Melalui Nabi kahwin Aisyah, kanak-kanak, Nabi pukul isteri, ada hadis Nabi tepuk isteri. Adakah betul Nabi pukul isteri? Ni saya baca Twitter, kalau tuan-tuan Twitter, dia bawa benda ni, dia kata, orang Islam kita, orang perempuan, orang Islam kita, ni liberal. Dia kata, saya ingat tulisan English dia, "Your so-called prophet," tak mengaku Nabi dia, dia kata, "Your so-called prophet," dia kata, "awak punya Nabi kononnya is a wife beater, seorang pemukul isteri." Dia pun bawa hadis tuan-tuan. Dan orang yang balas balik itu tak balas dari segi ilmu pun. Oh, hentam balik. Tapi hadis itu sahih tuan-tuan. Nak jawab macam mana? Sebab kita tak kenal rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis itu sahih betul. Tak ada nafi, hadis palsu kot. Tak, hadis itu sahih. Tapi bagaimana kita memahami? Sayangnya kita memahami, kita mengetahui hadis-hadis rumah tangga Nabi dahulu daripada, bukan daripada para alim ulama, daripada musuh Islam. Wasaklah kita tuan-tuan. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Cerita pasal Aisyah. Dan Aisyah cerita tadi kita patah balik. Sakit-sakit pun sempat bergurau. Aisyah sakit mengadu pada Nabi. Wah, rasa sakit kepala, Rasulullah pun bergurau kata, "Tak apa, kalau awak mati, saya akan mandikan awak sekian-sekian." Ini satu penghormatan tuan-tuan. Orang yang Nabi mandikan, sahabat Nabi yang bertuah yang Nabi mandikan ke bumi kan, tak ramai tuan-tuan. Yang setakat ingat saya, orang sahabat Nabi yang Nabi masuk dalam kubur dia ada 5 orang sahaja. Ini tuan-tuan, ya Allah, fakta Nabi SAW semua dah terakam, semua dah terkumpul. Ulama' dah kaji semua tuan-tuan. Tunggu kita nak ni. Ulama' kumpul tuan-tuan. Setiap perkahwinan Nabi, Nabi dengan Aisyah, Nabi dengan Ummu Salamah, Nabi dengan Hafsah, apa makanan kenduri? Kumpul tuan-tuan. Kita tak tahu. Ulama' dulu nak tahu tuan-tuan. Sebab itu tidak ada manusia atas muka bumi ni daripada sejak Nabi Adam sampai akhir zaman nanti, manusia yang kisah hidupnya lengkap selengkap-lengkapnya melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedetail-detail tuan-tuan tahu. Kita nak ambil tahu ke tidak, itulah cerita dia. Dalam bab ni pun, dalam bab sakit pun tahu. Allahu akbar. Baik, kita patah balik sini, panjang dia melelut, patah balik. Nabi bergurau macam tu, Aisyah pun kata, "Allah, lagi sakit saya, dan awak ni memang suka kalau saya mati. Kalau awak mati, kalau saya mati nanti pun mesti di hujung hari awak akan dah duduk sonok-sonok dah bersama madu saya yang lain." Oh, marah saya dengan Aisyah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sebut, "Sebenarnya saya juga sakit kepala." Nabi sakit kepala juga masa tu. Dalam riwayat lain kita gabung-gabungkan hadis tu, kita akan dapat gambaran. Nabi masa tu baru pulang daripada Baqi', Nabi dan Nabi pulau tu dalam keadaan Nabi sakit kepala. Sebenarnya saya pun tengah sakit kepala. Dan sejak Nabi sakit itulah, sakit itu yang bawa di kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Sebenarnya saya juga sakit kepala." Maksudnya Nabi sudah sakit kepala tapi sempat lagi bergurau. Itu poin dia.
Sambungan dia, saya hendak sangat mengutuskan sesiapa untuk memberitahu Abu Bakar atau anaknya dengan pesanan, biarlah apa orang nak kata atau berangan apa sekalipun, namun aku pasti katakan Allah enggan dan orang beriman juga menolak. Ni ada isu. Apabila Nabi sakit nanti, Nabi pilih Abu Bakar untuk ganti jadi imam. Jadi isu, ada orang tak suka. Itu cerita lain tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh? Tiga. Tadi je sampai tujuh suku. Kita sambung satu lagi hadis tuan-tuan dah. Mudah-mudahan. Asam garam 24. Tajuknya Saudah isteri kelakar. Saudah isteri kelakar. Tuan-tuan kenal Saudah? Saudah binti Zam'ah. Ini isteri kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada beliau Nabi dapat 6 orang anak, 6 orang anak tiri. 6. Cuma saya tak jumpa riwayat siapa, tak jumpa penuh siapa setiap orang. 6 orang Saudah. Beliau juga antara orang berhijrah ke Habsyah, dan beliau yang Nabi kahwin selepas Sayyidina Khadijah meninggal. Nabi meninggal, kemudian ada seorang sahabat Nabi tengok Nabi sunyi, offer, nak tak Rasulullah, aku cari pengganti. Nabi kata siapa? Ada dua-dua. Nak janda ada, nak anak dara pun ada. Kalau janda siapa? Kalau janda, perempuan tu kata Saudah binti Zam'ah. Dia antara orang terawal beriman denganmu, yang sanggup ni sekian. Kalau nak anak dara, Nabi kata tu mesti sahabat Nabi tu kata, iaitu anak kepada sahabatmu paling rapat, iaitu Sayyidina Aisyah. Itu offer. Nabi pun kata ikutlah. Dan Nabi kahwin dengan Saudah, Nabi kahwin dengan Aisyah di mana? Di Mekah. Itulah eranya. Dan ini sebab saya sebut juga, sebab ini fakta, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bermonogami selama 25 tahun. Daripada umur Nabi 25 sampai umur Nabi 50 ni, 25-30 tahun tu Nabi kahwin seorang saja. Dan Nabi hanya berpoligami selepas kematian isteri pertama. Lepas tu baru Nabi berpoligami kan. Saudah, Aisyah, Zainab, seterusnya. Dari segi ilmu tuan-tuan, penting ni hujah yang kuat bagi kita. Kita nak katakan Nabi bukan gila seks. Saya sebut tadi, antara serangan musuh Islam nak rosakkan orang kata kepercayaan, rasa haibah pada Nabi, ilal mali rumah tangga. Nabi kahwin 9, dalam satu masa Nabi ada 9 orang isteri. Orientalis menggunakan fakta yang sama, kata tengok Nabi ni gila seks, Nabi ambil peluang nak kahwin ni. Tapi kita jawab tak. Kalau itulah ni, tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam kahwin seorang selama berapa puluh tahun. Nabi hanya berpoligami hanya pada 10 tahun terakhir sahaja. Dan setiap satu perkahwinan itu tuan-tuan ada sebab dia. Kena tahu tuan-tuan. Nabi kahwin dengan Aisyah sebab apa? Dengan Ummu Salamah sebab apa? Supaya kita boleh tolak. Ish, Nabi bukan suka-suka tuan-tuan. Antara hujah lain tuan-tuan, Nabi duduk di Madinah 10 tahun. Tuan-tuan, dalam hadis banyak, berapa ramai orang offer kahwin dengan anak mereka. Tak cukup daripada itu, berapa ramai perempuan yang offer diri, Rasulullah nak tak kahwin dengan aku. Dan Allah Subhanahu Wa Taala letak dalam Al-Quran, boleh in wahabat nafsaha lin nabi, boleh seorang perempuan dia tawarkan diri dengan Nabi, dia automatik dah kira dah berkahwin tanpa mahar, tanpa apa. Allah bagi hukum khas pada Nabi, Nabi boleh kahwin mana-mana perempuan yang tawar diri Nabi, terus hukumnya. Tapi tuan-tuan, dalam sejarah tidak ada seorang pun yang Nabi kahwin. Tuan-tuan tengok, baca 13 isteri-isteri Nabi, tidak ada seorang pun dalam kalangan Ansar, tak ada seorang pun. Padahal peluang Nabi banyak tuan-tuan. Ini nampak tak, kita tahu penting tahu saya rumah tangga Nabi. Cumanya sejak akhir ini, pasal ini adalah ustazah-ustazah gunakan, dia kata kalau nak ikut sunnah Nabi berpoligami, buatlah macam Nabi, tunggu selepas isteri pertama tak ada. Baru ikut sunnah. Nak kahwin pula tu, jangan kahwin dengan janda. Ikut sunnah Nabi, Allah mati. Tu kawan saya ustaz-ustaz, dia kata aku tak nak kahwin dengan ustazah, payah nak jawab. Saya nasib lah, isteri saya ustazah juga, tu nasib saya lah tuan-tuan.
payah, tidak menjawab bujah tu. Tak ada gurau saja tuan-tuan, ini semua ujian dan rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Poin yang kita dapat, Nabi berpoligami hanya 10 tahun terakhir, itu pun ada ada hikmah, ada sebab-sebabnya. Baik, Saudah, panjang cerita ni, saya nak habiskan last. Saudah Istiqlaka Al-A'mash, hadis ni tak ambil daripada Bukhari tapi kita ambil daripada Tabaqat Al-Kubra. Al-A'mash an Ibrahim, daripada riwayat A'mash daripada Ibrahim, qalat Saudah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya baca maksudnya terus. Pernah berlaku satu hari, Saudah isteri Nabi berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, tadi saya solat di belakang awak semalam. Sallaitu khalfaka al-Barihah." Saya solat semalam, saya solat belakang awak. "Faraka'ta bi," lamanya Rasulullah solat, lamanya abang solat, masa abang, lepas tu abang rukuk, "hatta amsaktu bi anfi," sampai rukuk saya, lamanya rukuk pula tu, sampai saya rukuk saya pegang hidung, dia kata, "makhafatan an yaqtura ad-dam," sebab takut terkeluar darah. "Fadhahika an-nabi sallallahu alaihi wasallam," Nabi pun tergelak, tuan. Nabi pun tergelak. Apa yang kelakar ni ustaz? Apa yang kelakarnya? Situasinya, Saudah nak cerita, dia ikut Nabi solat malam, Nabi solat lama, berdirinya lama, rukuknya lama. Saudah nak tegur, nak kata kat Nabi, "Rasulullah solat malam lama sangat. Rasulullah, saya sembahyang, Nabi kata abang, saya sembahyang ikut abang, saya rukuk, saya sempat terpegang, sempat terpegang hidung. Dah oh, kepala ni kan, lama sangat, takut macam darah nak menitik." Nak kata Nabi solat lama. Nabi dengar tu, Nabi gelak, Nabi faham maksud di sebalik itu. Fadhahakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wa kanat tudhikul ahyan bisyai, dan Saudah ini kerap membuatkan Nabi kerap membuatkan Nabi ketawa. Ni Saudah. Saya jumpa-jumpa riwayat lain, ya Allah Subhanahu taala. Saudah ni memang kelakar tuan-tuan. Si Nabi yang kelakar, penghibur. Jadi ini satu rezeki kalau kita dapat pasangan yang kelakar. Bukan serius saja tak tuan-tuan. Saudah isteri kelakar. Dikuatkan lagi dengan Aisyah. Aisyah kata apa? "Ma ra'aytu imra'atan ahabba ilayya an akuna fi mislakhiha min Saudah binti Zam'ah min imra'atin fiha hiddah." Ini hadis riwayat Muslim. Aisyah kata, tidak ada seorang perempuan pun yang aku suka kalau aku nak duduk dalam kulit dia, mana aku nak jadi macam dia, lebih daripada Saudah binti Zam'ah. Beliau ni seorang perempuan yang tajam. Tajam percakapannya, tajam pemikiran dia. Aisyah pandang tinggi, dia suka, dia suka pada Saudah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya ingat berhenti setakat itu. Boleh tuan-tuan, dan hak tuan-tuan untuk majlis ilmu, saya kena buka soal jawab kalau ada soalan. Ada soalan, kalau tak ada saya dah laksanakan tanggungjawab. Tanyalah apa saja tuan-tuan, saya boleh jawab. Jawapan saya tak tahulah, banyak yang tak tahu. Ada soalan? Macam lelong, satu, dua, tak ada tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan faham. Cuma saya sebut tadi, tuan-tuan, saya ambil ruang sedikit. Saya datang ke Bumi Pinang, terima kasih atas penganjur yang usahakan ini, untuk buat kempen, untuk menyebarkan ilmu, untuk nak terlibat sama dengan para ulama' kita. Kalau tuan-tuan berkesempatan, berkelapangan, insyaAllah lepas pada ini, pukul 9 kita ada daurah. Saya sangat menantikan program itu daripada ceramah umum, daurah. Kita akan baca sama-sama buku Asam Garam Rumah Tangga di Masjid Sungai Duri. Di Masjid Sungai Duri, tuan-tuan ada kesempatan, ada kelapangan, jom sama-sama. Bukan dengar saya bercakap, bukan, tapi dengar kita baca satu persatu tentang babak rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan rahmati Allah, itu yang pertama. InsyaAllah ada kesempatan saya alu-alukan tuan-tuan. Yang kedua tuan-tuan, kalau tuan-tuan berminat, kita ada buat jualan buku Asam Garam Rumah Tangga Nabi 1 dan 2 di sebelah kanan sana, di sebelah kanan saya sana. Tuan-tuan doakan saya, saya penulis, saya bukan penceramah. Tuan-tuan nak banding dengan penceramah, memang tak ni lah. Saya penulis, ni baru bercakap, tak reti pun. Dan tuan-tuan doakan saya boleh menulis. Saya ada 300 tajuk dalam senarai nak buat. Tengah-tengah tajuk tu sikit tuan-tuan banding dengan ulama' dulu, tapi nak buat je sangat mencabar. Ini antara buku-buku pertama, buku ke-11 dan 12 saya, Asam Garam Rumah Tangga. Dalam ini saya menghimpunkan lebih 80 babak rumah tangga Nabi SAW yang mungkin jarang kita tahu atau kita terlepas pandang.
Banyak tuan-tuan menarik untuk kita tahu. Satu. Buku yang kedua merakamkan babak-babak romantik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kena difahami dengan dibaca dengan adunan dua-dua sekali baru kita dapat gambar ini rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma ada kelebihan sedikit, buku ini ada disertakan dengan grafik carta atau garis, bukan garis pandang, carta hubungan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan isteri dan sahabat Nabi. Kita akan tengok, penting tuan-tuan. Penting kenal sahabat Nabi. Nabi rupanya kita akan tengok, ya Allah, rupanya isteri Nabi ni sepupu je dengan Nabi. Ya, rupanya sahabat Nabi ni adik ipar Nabi. Kita kena tahu tuan-tuan. Nabi tak wujud dalam silo, tak wujud seorang-seorang dia, tak. Kita tak akan nampak kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya menabi, tak. Kita akan nampak kehebatan Nabi terselahnya pada didikan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu guru, kan? Saya selalu sebut, nak nampak hebatnya guru, tengok pada anak murid dia. Menjadi anak muridnya, maknanya gurunya bagus. Begitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ingat Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, dia kata apa? Seandainya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dibekalkan dengan mukjizat satu pun, dia kata, cukuplah para sahabat Nabi itu sebagai bukti kenabian Nabi. Allah besar kata-kata tuan-tuan. Sekalipun Nabi tak dibekalkan dengan apa-apa mukjizat, cukuplah sahabat Nabi sebagai bukti kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, dalam sejarah tuan-tuan tak akan jumpa satu generasi yang dibina dalam masa 20 tahun, Nabi bina sahabat Nabi 20 tahun. Selepas pada itu runtuh dua empayar besar. Kan? Nabi wafat tahun 11, tahun ke-12, 13 masa itu runtuh empayar Parsi. Tak lama kemudian runtuh empayar Rom. Semua di tangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkat didirikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takkan jumpa. Dan ini satu isyarat yang besar tuan-tuan. Kita orang Islam akan bangkit, sentiasa akan bangkit dalam keadaan lemah. Dalam keadaan ketika itu akan ada dua kuasa besar. Itu sepanjang masa tuan-tuan. Kita tak akan kata tunggu kita jadi kuasa besar baru kita, tuan-tuan. Sahabat Nabi menjadi membuat khilafah dalam keadaan ketika itu ada dua kuasa besar, Rom dan Parsi. Pada hari ini tuan-tuan, memang itu sifir dia. Akan ada dua kuasa besar yang akan menerajui dunia. Sekarang Amerika, dulu Amerika dan Rusia kan, sekarang ni beralih Amerika dengan China, nampak? Kita tak tunggu untuk jatuh, untuk mereka lemah, tak. Kita bangkit di celah-celah mereka. Itu Islam, itu sifir dia yang Nabi SAW tunjuk melalui para sahabat. Itu tuan-tuan. Jadi kita kena kenal para sahabat Nabi melalui sini. Buku yang kedua, alhamdulillah tuan-tuan, dia ada grafik carta perjalanan rumah tangga Nabi. Panjang macam tu lah buat. Tuan-tuan tak jumpa lah buku macam ni. Garis masa kehidupan rumah tangga Nabi SAW, umur Nabi umur 25 tahun sampai umur Nabi 63 tahun. Setiap tahun tu apa yang berlaku dalam kehidupan rumah tangga Nabi. Penting tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Taala. Saya ingat sekadar itu saja. Saya beri masa untuk sampai 7 suku dah lebih. Mohon ampun dan maaf atas salah dan silap tuan-tuan. Sekali lagi tuan-tuan doakan saya tuan-tuan. Doakan saya mengambil fardu kifayah ini untuk menterjemahkan, untuk membawa keluar, untuk mendekatkan kepada masyarakat kita Melayu ni tentang hadis Nabi, tentang banyaknya fakta-fakta rumah tangga Nabi, fakta-fakta Nabi dan para sahabat Nabi yang tak sampai kepada kita. Walau ulama dah buat tuan-tuan, panjang pula nak cerita. Para ulama letak sampai detail. Orang antaranya Ibnu Mandah letak, saya nak terjemah kitab ni, tentang sahabat-sahabat Nabi yang pernah membonceng dengan Nabi. Tak terfikir nak buat tuan-tuan. Mereka kumpul baca hadis lah. Ada sahabat Nabi yang pernah naik unta dengan Nabi, Nabi bawa di belakang dia. Kumpul tuan-tuan. Kita tak fikir nak kata apa. Antara hikmahnya kat situ menjadi sunnah Nabi, kita boleh ingat, iaitu Nabi kalau balik daripada peperangan, Nabi bawa berjalan anak-anak kecil, sepupu-sepupu kecil, anak Jaafar bin Abi Talib, Nabi bawa berjalan. Kat situ sunnah je, kalau kita balik, saya baca Allah, nanti kita balik, saya bawa stesen macam ni, balik rumah macam ni, first kali kita bawa anak berjalan dulu. Itu sunnah. Tak sebut secara direct, tapi kita mengambil aktibar Nabi SAW. Itu penting dia. Jadi tuan-tuan doakan saya, banyak lagi benda ni. Biarlah ustaz lain ceramah, saya nak menulis. Cuma nak menulis tu, dia buku tu nak kena gerak lah juga. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Taala, sekali lagi mohon ampun dan maaf, doakan saya apa yang baik kepada Allah Subhanahu Taala. Yang lemah yang kurang itu daripada saya sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.